Baik, polis menahan dua suspek terlibat kes mencuri besi penutup longkang di sekitar Putrajaya yang tular di media sosial baru-baru ini. Turut ditahan 8 individu yang merupakan pemilik dan pekerja premis menjual besi buruk kerana bersubahat. Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Sri Mazlan Lazim memaklumkan kedua-dua suspek yang masing-masing berusia 32 dan 37 tahun terbabit turut dikesan terlibat dengan dadah. Kita tahan tadi, iaitu satu botol ubat batuk, satu botol air ketum, dadah jenis sabu. Iaitu dua suspek ni, yang mana kita tangkap ni, dalam kereta mereka mempunyai dadah yang disebutkan tadi. Beliau berkata demikian semasa sidang media siasatan kes kecurian besi penutup longkang sekitar perumahan wilayah Persekutuan Putrajaya di Ibu Negara. Siasatan awal di bawah Seksyen 379 Kanun Keseksaan mencuri harta awam dan pihak polis turut mengesan beberapa kesalahan lain seperti melanggar peraturan-peraturan imigresen, akta dadah berbahaya kerana memiliki dadah syabu dan air kencing positif dadah serta akta racun 1952 kerana memiliki air ketum.